Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ni kita nak buat review Shima X80 Pro. Okay, ni Shima X80 Pro yang kita dah pasang dia punya kipas, kita dah pasang punya cover kipas, dia punya app pun kita dah masuk dah ni. So sekarang kita nak buat review, kita nak test fly lah macam mana, terbaik ke. Okay, kali ni punya Shima X80 Pro ni memang sangat terbaik sebab dia dah ada GPS, sangat stabil. Lepas tu kita tekan satu button yang ni, dia dah boleh naik sendiri dah. So kita tekan yang ni untuk kasi dia naik lah. Wah, sekali tekan je. Okay, kau boleh nampak eh, tak payah nak tekan apa-apa lagi kat remote, dia dah boleh stabil. Okay, nampak eh, ni remote ni kita letak dekat sini. Okey, nampak tak? Dia tak ada nak pegang apa-apa. So Shima X8 Pro ni memang sangat stabil. Memang terbaik. Kalau korang berminat yang nak order yang ni pun boleh. Sangat stabil. Memang saiz dia pun saiz besar. Nampak eh, smooth je. Okay, memang stabil. Kalau korang berminat bolehlah WhatsApp terus. Kita boleh post ataupun COD. Ni sekarang kita tengah nak bagi offer. Okey. So, kalau macam kita nak tolak, dia akan pergi tempat asal. Dia sangat kuat. Okey. So kita try lagi. Tengok dia boleh naikkan. Okey, rasa silau kot. Kita bayar satu tangga pun boleh. So kalau korang berminat bolehlah WhatsApp terus. Yang belum subscribe lagi channel ni boleh klik subscribe dan tekan loceng. Okay, baik. Korang bolehlah order. So saiz dia pun besar, memang stabil. Dia pun kita boleh adjust. Like, comment, share dan subscribe video ini. Kalau kawan-kawan korang yang nak cari drone, boleh bagi tahu. Okey. Wah, memang stabil. Memang tak ada masalah.